Assalamualaikum, kembali lagi ke my channel YouTube Akmal Azman. Okey, hari ni kita nak buat satu permainan. Jangan salah sedut. Kita mempunyai dua kotak. Kita bagi dua kotak. Satu kotak air sedap, satu kotak lagi air tak berapa. Okey. Hari ni kita ada Rais, maksudnya Ime, Fahmi dan juga Emang. Okey, ini pemain-pemain kita dah 4 orang. Kita mempunyai 5 round untuk 2 orang, 5 round. 2 orang lagi 5 round. Hak menang bertemu menang, kalah bertemu kalah. Okey, tanpa membuang masa kita teruskan ke permainan. Okey, pusingan pertama Emang bertemu dengan Ming. Boleh buka mata tu. Ngaji ha. Ngaji. Kalau siapa menang boleh pilih. Hai, tapi tak betul lagi hak pilih tu menang. Okey. Hai, ai gapo ni? Ngaji. Ming ngaji. Demo juga. Mang demo beli. Kita beli. Gapo. Dan pacak ni. Ate. Bereh. Ate. Ini lah. Bila pada bila kena seduk sengup lalu ke? Dua-dua lalu. Dua-dua okay, lalu. Tak boleh terkasih sikit sengup lalu. Sengup lalu. Tak boleh terkasih sikit. Alah apa? Tengah. Jolong lah. Minum. Hai ke pia? Mana dia? Emang satu, Fahmi kosong. Mi bagi mi? Round kedua. Badu. Okay, round kedua. Boleh dah? Boleh buka. Boleh. Buka mata. Hai. Aku pilih dulu lah. Ngaji. Tak ada gitu. Som. Pilih. Soalnya aku kena alik ni kan ni. Aku pilih alik ni mula. Berah. Moga aku kena alik ni kan ni. Oh, mana kau ni nampak? Ayah tak ada. Mana boleh hitam kita minum? Ini. Oh, aloh. Oh. Minum. Wadah. Mari kami ya bengal. Mari kami ya bengal. Musdah. I give you ma'am. Okay, kita teruskan ke round ketiga. Doa banyak lah. Hai. Ngaji pakal lah. Penipu ni. Amin. Sam. Pilih. Kena ni yang boleh ni. Inilah. Tak boleh hitar lah. Aku kuk mana ojuk ni. Tak boleh hitar. Bismillahirrahmanirrahim. Minum lalu. Alhamdulillah. Wah, dia kena bodoh kan? Mutelah. Oh, gelo. Ya, ni, mama. Ni, guys. Bodoh, guys. Ni. Bodoh. Anda plus, guys. Udah lemon ni. Kita teruskan ke round keempat. Boleh lagi dah? Boleh. Azul. Azam. Boleh. Di sini pilih. Oh, bekas bodoh bengong. Tak apa, tak serak. Tak apa tak serak ni. Betul. Tu ambil steril lah, bekas bodoh. Tak apa. Oh, tak serak bekas bodoh. Tak apa, tak serak. Sedut kuatlah, tak serak. Gila babi. Apa? Hello. Sorry guys. Apa itu? Bodoh ke budu ya kan? Ais dah ada ke budu stro. Oh jahat. Mainan ni jahat. Kita teruskan ke round kelima.
Azul leleh. Azul. Ya ya ye. Ha. Kena leleh. Saya tahu dah saya menang sebab saya king pilih-pilih barang ni. Ada tadi. Ha ni. Patut eh. Eh tak sia-sia ni. Eh mana boleh gitu? Tak boleh. Eh tak apa. Tak apa ikut. So, dua, tiga. Apa gila? Kena lah. Saya menang kan? Enggak. Maknanya I don't win. Faham ya ni? I don't win guys. Okay, kita teruskan ke peserta seterusnya. Gas budu. Budu, budu. Astaga. Panah eh, panah, panah, panah. Wait. Stigo, stigo, stigo. Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Okey, kita teruskan ke game. Permainan yang kedua. Iman bertemu dengan Rais. Buka-buka mata ni. Ngazir, ngazir. Ngazir, meh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Pilih-pilih. Pilih-pilih. Oh, ganda. Tengok, tengok. Sedut lalu. Sedut lalu. Sedut lalu. Sedut lalu. Sedut lalu. Kata ni. Baik. Apa nama anda? Apa rasa anda? Budu. Budu ni kakak. Budu. Kita teruskan ke round kedua. Sotiram, sotiram. Sotiram. Super Zeta. Sprite. Masuk. Masuk. Kita teruskan ke round kedua. Okey, boleh buka mata. Pekal eh, Azus. Masuk. Minta-minta lah signal dah. Pilih-pilih. Ya, saya pilih. Nanduk gini. Okay. Azus, duduk dekat. Tengah apa? Pilih-pilih dulu. Pilih lalu. Kau tak mana? Haa, dah dah. Kena pulak dah. Macam mana muka anda? Kena pulak dah. Sedap tak? Air ke apa ni? Air ke apa ni? Teka. Budu ke? Tak, tak. Sostiram guys. Kena pulak. Okay, kita teruskan ke round yang ketiga. Cayo, cayo. Cayo ni. Cayo ni. Kita kena duduk ni. Air kari guys. Kari guys. Mantap. Seterus, seterus. Lamanya? Apa lu? Kita teruskan ke round yang ketiga. Boleh. Okey, boleh buka mata. Awesome. Mari ke depan. Awesome. Tak saya kena dah. Tak saya kena, berah. Haa, pilih. Pilih. Tengok dekat, tengok dekat. Sini dah. Boleh lewat ni lah, boleh sekali? Boleh, boleh, boleh. Tak salah. Sini dah. Acik. Sedut lah ya. Kita dah ada. Bismillahirrahmanirrahim. Minta-minta. Minta kena pulak. Muntah guys. Anda berjaya kali ini. Sedap. Teruskan ke round yang keempat. Sudah. Apa deng? Fatih strawberry. Fatih strawberry. Ini air and daba. Ya. Cepat guys. Lemon ada? Skup.
Kena saya lah telefon. Masuk. Baiklah. Kita teruskan ke round yang keempat. Okey, boleh buka mata. Azrul. Bismillahirrahmanirrahim. Ho. Pilih. Jangan dekat. Pilih sendiri dulu. Minta email berjaya deh. Okey, ni. Sedut lah dulu. Kita redo. Kita redo. Ai gambar ni. Oh, edabah. Edabah. Okey. Okey, kita teruskan ke round last. Limau guys. Limau, air limau, air limau. Masuklah sudah. Ha? Itu aku agak-agak. Sang, ya. Sang. Dia nak rokok kan? Oh. Loga-loga. Macam mana? Baiklah. Kita teruskan ke round yang kelima guys. Okey, boleh buka mata dah. Penat guys. Macam biasa, kosong. Alam ni kiri dah. Oh, berah. Wah, dah buat lagi. Ya, ni ada. Dah buat lagi. Ada apa? Okey. Okey, saya pilih. Pilih. Di sini ya. Minum. Eh, jangan tengok. Ini lali. Nimak guys. Nimak. Kenapa pula guys? Kau dah tadi ni molek meh. Ya. Tapi ni kau tak go. Cukup. Menang guys. Kita teruskan ke final. Campur. Kudung yang kepik. Campur guys. Oh, kocok. Budu dengan Kak Ari guys. Dan apa? Air anda perlahan. Dah. Straw basuh dah. Oi, paling mana? Dan apa dah kan? Gelak kita mak air apa? Aduh. Final jahat sikit guys. Final. Boleh masuk? Boleh? Kita teruskan ke final. Boleh buka mata dah? Azu. Panas. Azus. Pilih. Sini lah, pilih. King pilih. Saya tahu, saya king. Saya mengambil yang ini. Okey, minum. Deng. Aiga mana? Aiga mana? Budu. Aiga mana mah ni? Budu. Budu. Kari. Kari. Nga sirak. Sirak. Strawberry. Ma. Yah, air. Okey, boleh buka mata. Pas kalah. Tunggu ya. Pilih sini. Ajak. Nak pilih hak. Okey. Kami tahu dah habis.
Bawa kena bola. Kena lagi guys. Yes. Mami bro. Kena pula. Allah. Beraklah. Lekat tekok. Beraklah. Ha? Kita terus ke round yang ketiga. Air orange dengan combo 7 combo. Okey, boleh buka mata dah. Ha. Penat, penat. Saya king. Eh. Dekat. Apa? Awal pula dah. Ha. Pilih. Apa di sini? Sudah. Mau ni nak balas, ni mana pula. Iman Firdaus. Beri dah. Kena pula. Kena pula. Beri dah ni. Oh. Hai kau ni. 7 lah apa. Allah buat apa. Oh, segera orang habis tu. Tak apa. King. Okey. Kita teruskan ke round yang keempat. Okey, sekarang kita berada di round yang keempat. Okey, boleh buka mata. Eh. Marilah. Wah. Allah. Pilih-pilih di sini. Terbuka hati. Ya. Okey, beres. Minum lalu. Cukup dah lah. Sabar man. Jangan lagi. Oh, sekali. Sini. 1, 2, 3. Kena pula. 4-0 guys. 4-0. Kena pula. 4 kali kalau. Maknanya. Siapa king? Bermakna Ming menang gini. Okey, permainan kita sudah tamat. Jangan lupa like, comment and share. Subscribe banyak-banyak guys. Subscribe YouTube channel Akmal Azman. Bye-bye.